Masalah hakisan tebing sungai di Kuala Besar akibat bencana banjir baru-baru ini akan diselesaikan pihak kerajaan Kelantan secepat mungkin melalui perbincangan dengan JPS berhubung dengan masalah tersebut. Pembinaan semula penempatan rumah di kawasan Kuala Besar juga termasuk dalam bantuan hasil sumbangan yang telah dikumpul melalui tabung amanah bencana banjir negeri Kelantan. Ustaz Datuk Haji Ahmad Yaakob berkata demikian semasa melawat sekitar Pantai Mek Mas dan di Muara Kuala Besar. Ya, kita masuk di dalam kumpulan 600 buah rumah yang kita telah sebut. Dengan dana yang telah kita kumpul ini, kita yakin kita dapat bina semula, termasuk 100 buah rumah yang telah kita kena pasti di yang kita letak dekat tanah kerajaan. Beliau turut menyampaikan sumbangan kepada penduduk yang terlibat banjir yang menyebabkan 10 buah rumah didiami 60 penduduk kampung baru Pantai Mek Mas runtuh selain dihanyutkan arus deras. Dia mari tu lebih kurang pukul 11 pagi. Pukul 11 pagi. Kalau malam hanyut dah orang. Okay. Tengah tidur lenyap tak tahu mana. Dia utuh ni kuat sangat. Depo kali utuh. Tak ada nak buat gapa ke sini. Kalau duduk atas rumah pun nak orang nak cari nak lari. Tidak cari nak bawa rumah. Kuat sangat. Turut hadir sama Dato' Abdul Fatah Muhammad dan Adun Kijang Wan Ubaidah Omar